Lantas, Desus Barisan Nasional BN memberikan laluan kepada Pakatan Harapan PH terjawab apabila perkara itu disahkan dalam ceramah khas di Padang Meha. Pengumuman bahawa calon BN Datuk Sivaraj Chandran memberikan laluan kepada calon PH Dr. Muhammad Sofi Razak dibuat oleh pengerusi BN Kedah, Datuk Seri Jamil Khair Baharum kurang 10 jam sebelum pengundian awal bermula. Kita amat mengharapkan bahawa pokok yang baru kita semai dan parlimen yang paling akhir, sebab 221 parlimen kita dah tahu keputusan, tinggal Padang Serai saja parlimen yang belum lagi kita tahu keputusan pilihan rayanya, dan ianya sedang berjalan, dan kita harapkan pada hari pilihan raya yang mendatang minggu hadapan, insya-Allah Pakatan Harapan yang bersama bergabung Barisan Nasional akan mencapai kemenangan. Kerajaan Perpaduan akan dimertabatkan dan juga Kerajaan Yang di-Pertuan Agong akan didaulatkan. Ceramah pengumuman khas pilihan raya P017 Padang Serai buat julung kalinya menampilkan kepimpinan BN dan PH Negeri Kedah. PH Pusat diwakili Presiden Parti Amanah Negara, Amanah Muhammad Sabu. Kompromi melibatkan kerusi Parlimen Padang Serai bertiup kencang apabila PH memberikan laluan kepada calon BN di kerusi Dewan Undangan Negeri Tioman di Pahang sebelum ini. Untuk rekod, selain Dr. Sofi dan Datuk Sivaraj, calon lain yang bertanding di kerusi Parlimen itu ialah Datuk Azman Nasruddin Perikatan Nasional, Hamzah Abdul Rahman Pejuang, Bakri Hashim Warisan dan Sri Ananda Rao Bebas. Pengundian bagi PRU Padang Serai akan diadakan pada 7 Disember ini.